chewing gum yang sugar free chewing gum ataupun gula-gula getah tanpa gula boleh memberi kebaikan pada gigi. Tetapi kalau gula-gula getah yang mempunyai gula, ia boleh merosakkan gigi kita. Bila kita kunyah chewing gum, ia akan meningkatkan penghasilan air liur dalam mulut. Air liur boleh membantu neutraliskan asid yang dihasilkan oleh bakteria dalam mulut. Air liur juga boleh membantu menyingkirkan sisa makanan di celah gigi. Selain itu, air liur yang banyak juga boleh membawa kandungan mineral iaitu kalsium ataupun fosfat yang bantu menguatkan enamel. Untuk yang memakai braces, tidak digalakkan untuk kunyah chewing gum. Sebabnya chewing gum bersifat sticky dan mudah melekat pada bracket ataupun wire yang menyebabkan susah untuk dibersihkan. Chewing gum juga boleh segarkan nafas kita yang berbau sebabnya ia meningkatkan penghasilan air liur yang membantu membersihkan mulut secara natural. Selain itu, chewing gum juga membantu menghilangkan sisa bau makanan ataupun sisa bau rokok yang kekal dalam mulut. Chewing gum yang berperisa mint boleh memberi kesan segar segera kepada mulut kita.